Tuan-tuan nak tahu tuan-tuan ni orang mukmin ke tak mukmin tengok ada solat. Kalau tuan-tuan boleh jaga solat, tanda tuan-tuan sedang menjadi seorang mukmin yang terbaik. Kalau tuan-tuan tak boleh jaga solat, itu tanda tuan-tuan akan merasakan kehidupan yang penuh dengan kecelakaan. Dunia ni pun celaka, masuk dalam kubur nanti pun celaka. Karena solat ni yang dipanggil imaduddin, asas kepada agama. سنخوض معاركنا معهم وسننضج جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوه ندفعهم وبكل القوه ندفعهم بسلاح الحق البد سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا من بعد الذل سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم وسنمضي ندك معاقلهم بدبيل دام يقلقهم وسنمحو العار بأيدينا وبكل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير أما بعد para penonton dan sahabat-sahabat yang dikasih sekalian Pertamanya marilah sama-sama kita mengaturkan rasa syukur yang tak terhingga kepada Allah Di atas nikmat dan peluang yang Allah masih kurniakan pada kita pada saat sebegini Untuk kita membicarakan tentang mengenai satu suasana yang kita akan lalui dalam kehidupan kita nanti Kala mana kita berada di alam barzah dan kita dalam perbincangan kita ini untuk kita nak tahu macam mana keadaan arwah ayah kita, arwah datuk nenek moyang kita dan arwah saudara-saudara mara kita yang telah meninggal dunia. Kalau sekiranya mereka mukmin, bagaimana keadaan mereka tersebut? Sebab kita akan jadi kita di kalangan kita kita bayangkan bila orang ni mati pada pandangan kita bila kita kuburkan dia maka berakhirlah perjalanan hidup di dunia di dunia kemudian lepas pada tersebut kita tak tahu dah apa keadaan yang yang berlaku dalam kubur ini yang kita diberitahu ialah bagaimana kubur dia menjadi taman pada taman-taman syurga ataupun kubur dia menjadi di antara gaung kepada gaung-gaung neraka yang tu yang kita fahami dalam di kita demikian tetapi apa yang berlaku dalam hidup pada mereka tersebut sama ada mereka diazab macam mana keadaan azab mereka kemudian bagaimana pula kalau sekiranya kita meninggal dunia nanti sama ada saat mana kita dalam kubur nanti kita di kalangan orang mukmin ke orang yang tidak mukmin malam ini para penonton dan sahabat-sahabat sekalian berdasar pada beberapa hadis dan juga asar-asar yang cerita pada kita tentang mengenai bagaimana keadaan mayat mukmin ataupun jenazah mukmin ataupun keadaan orang yang mukmin ini bila dikuburkan pada dia dia dapat nikmat yang bagaimana yang ni yang kita nak bicarakan pada kali ini supaya kita dengar kalimah-kalimah yang disebut ini menjadikan semangat pada kita tasjid pada dalam hidup kita ni supaya kita ni betul-betul pada diri kita ni jaga sehingga kita dapat nikmat-nikmat yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila kubur kita roh kita ni dilonjakkan naik ke atas bukan roh kita ni dihunjam turun ke bawah tidak tetapi roh kita ni bila masuk dalam kubur tiba-tiba lepas pada sesi soal jawab saja selesai sesi soal jawab roh kita ni melonjak dinaikkan sampai ke atas sehingga kan kita berada di kalangan para siddiqin para syuhada wa salihin yang ni yang yang kita kena faham. Lalu kita dapat nikmat apa di waktu yang, yang demikian? Bagaimana nikmat itu untuk kita kecapi? Suasana apa yang kita sedang alami saat demikian? Ramai di kalangan kita tak tahu yang ni. Malam ni kita akan cerita keadaan mayat mukmin di dalam kubur. Bagaimana yang akan berlaku pada mukmin itu sendiri? Hari ni kita nak sebut yang pertama yang pertama sekali, waktu mana orang mukmin masuk dalam kubur, dia akan rasa saat yang paling gembira dalam hidup dia. Dan dia tidak ada rasa kesedihan langsung terhadap tinggalan dia di atas dunia. Ha, ini di antara perkara yang kita kena faham. Bila masuk dalam kubur saja, orang mukmin ni, dia akan rasa nikmat, so nikmat-nikmat yang tak tahu nak gambarkan. Macam mana nikmat dia? Singa kan tidak tersedikit ter pun dalam jiwa dia perasaan rasa sedih. Sedihlah tinggal anak-anak, sedihlah tinggal isteri, sedihlah tinggal dunia tak pada diri dia. Orang mukmin perasaan yang pertama bila masuk dalam kubur, bila dia masuk dalam kubur, dia dalam dalam hidup dia benda yang pertama yang dia akan rasa nikmat ialah nikmat kegembiraan yang amat sangat. Tak boleh nak cerita gembiranya sukanya keadaan orang mukmin bila masuk dalam kubur ini sendiri. Ibnu Umar radhiyallahu anhu menuturkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut macam ni, tidaklah orang-orang yang mengucap la ilaha illallah dalam jiwa dia tertancap dalam dalam hati dia perasaan la ilaha illallah dia rasa sedih pada saat kematian dia tidak juga pada saat di dalam kuburnya dan tidak ada pula rasa sedih pada hari kebangkitan di hari kiamat nanti. Allahu Akbar. Tuan-tuan ingat ya, saya nak sebut yang ni. Biar kita jadi orang mukmin. Sebab tu Allah SWT sebut, Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kamu biarkan diri kamu mati, kecuali saat mana kamu mati, kamu benar-benar seorang muslim. Ha, yang ni yang kita jangan bercampur dalam diri kita ni saya ulang banyak kali lah Jangan campur Islam dengan liberal. Jangan campur Islam dengan nasionalis. Jangan campur Islam dengan pragmatis. Jangan campur dengan izm-izm yang ada. Kenapa? Kalau kita campur je Islam ni, dalam hidup kita, kita campur dengan pahaman-pahaman yang demikian dalam pemikiran kita, dalam jasad kita ni, bila kita mati, kita sedih terus. Sedih terus. Kenapa sedih? Kerana kita bercampur. Islam ni dia tak nak campur. Allah ni dia tak nak kita campur Islam sikit kemudian komunis sikit Islam sikit liberalis sikit Islam sikit nasionalis sikit tak nak Islam dia ajar lakum dinukum waliyadin bagi kamu agama kamu bagi kami agama kami ha tu yang dalam hidup kita dalam hidup kita ni segala benda saya sebut banyak kali kan pada diri kita ni segala benda yang kita buat semua dengan Islam sampai orang kafir kata sikit-sikit Islam sikit-sikit Islam Ah kita kata memang begitu hidup kita. Hidup kita ni dengan apa sahaja yang kita buat mesti dengan Islam. Kenapa? Kerana kita nak suruh gembira lah. Masuk dalam kubur nanti orang mukmin, mayat orang mukmin ni dia akan menari kegembiraan. Suka yang amat sangat. Gembira yang amat sangat pada diri dia ni. Kenapa? Kerana hidup dia di atas dunia, sepanjang dia hidup atas dunia dalam keadaan dia penat. Sepanjang dia atas dunia ni, dia memikul Islam. Sepanjang dia hidup di atas dunia ni, dia dalam keadaan dicemuh dan di, di dikatakan berbagai-bagai. Bila dia masuk dalam kubur, kubur dia berubah menjadi taman-taman syurga. Bila dia masuk saja dalam kubur, dia gembira yang amat sangat, yang tak ada perasaan penyesalan sedikit pun kematian dia. Waktu mana dia nak mati, dia tak rasa menyesal. Dia tak rasa sedih. Waktu mana dia masuk dalam kubur, tak ada sikit pun rasa sedih. Sedihlah aku dah tinggal suami, aku dah tinggal isteri, aku dah tinggal anak-anak. Tak ada pada diri dia. Sikit pun tak ada orang mukmin. Bahkan bila bangkit di akhirat nanti, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, bila dikumpul di akhirat nanti, tak ada penyesalan langsung. pada diri dia. Orang mukmin ni di antara kalau kita tanya macam mana perasaan dia dalam kubur, orang mukmin dia tidak rasa menyesal, tak rasa sedih, tak rasa pedih, tak rasa kenapa? Kerana dia dah dapat menjadi orang mukmin. Allahu akbar. Ni ni perkara yang kita kena tahu orang mukmin. Walaupun kita tengok dia ni has asyik dikeji je di atas dunia. Dia ni asyik dicaci saja di atas dunia kerana baru Islam. Dia ni asyik di di ditolak, diketepi, dicemuh sepanjang hidup atas dunia ni kerana baru Islam. Jangan risau Jangan risau Orang ni Bila dia masuk dalam kubur Dia betul-betul bawa Islam dalam hidup dia Dia pikul tanggungjawab Islam dalam hidup dia Dia masuk dalam kubur je Dia Waktu mana dia nak mati tu pun dia rasa gembira yang amat sangat Gembira dia Aku rehat dah Aku tak ada dah Rasa penat Habis dah tugasan aku Habis dah tanggungjawab aku Kemudian dia, bila dia masuk dalam kubur tu Kubur dia tu Dia tengok je kubur dia tu Tak ada perasaan penyesalan pada diri dia Menyesalnya aku Kerana aku tinggal isteri aku Menyesalnya aku Kerana aku tinggal anak-anak aku Pada diri dia Tak ada sikit pun Secoik pun Dalam jiwa dia Perasaan rasa sedih Ha ni Sebab tu Bila kita hidup atas dunia ni Jadilah mukmin yang sebenar-benar mukmin. Jangan kita jadi mukmin Yang munafik Jangan Jangan jadi orang Islam yang munafik Jangan jadi orang Islam yang zalim Jangan Jangan jadi orang Islam yang berpura-pura jangan. Tetapi jadilah orang Islam yang benar-benar hidup mengikut cara Islam. Mengikut hidup cara macam mana yang diajar oleh Allah melalui Rasul. Al Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didik kita macam mana? Ha begitulah kita kena hidup di atas dunia ni. Jangan kita hidup atas dunia ni dalam keadaan yang kita ni ngata, ikut orang tu lah, ikut orang ni. Jangan. Tapi ikut siapa dia? Ikut Nabi. Fattabi'uni. Kamu ikut Nabi. Allah. Kamu akan dicintai di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. ini cara dalam kehidupan orang mukmin. Kehidupan orang mukmin dia kena jadi orang yang sedemikian rupa. Yang yang hidup dia dalam keadaan bagaimana? Keadaan dia dalam keadaan yang dia benar-benar mukmin sehingga dia mati dengan kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan dia membenarkan perintah Allah. Segala benda yang disuruh oleh, yang disuruh oleh Allah, dia buat dan dia taat dan tidak mungkir walaupun sikit pun dalam mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Ha ni kena ingat dekat orang mukmin. Dalam Ad-Dibaj Ad Abdul Qasim Al-Jili menuturkan riwayat daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bercerita, Jibril pernah memberitahu aku bahawa kalimah la ilaha illallah merupakan kalimah yang kebahagiaan bagi seorang muslim. Siapa yang boleh sebut la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Kemuncak dalam hidup dia Bila dekat nak meninggal dunia Kalimah yang demikian Terkeluar daripada mulut dia Keluar daripada bibir dia Menunjukkan bahawa Orang ni lah orang yang paling bahagia Dalam hidup dia di dunia Dan dia boleh masuk dalam kubur Dalam keadaan penuh kegembiraan Pada saat kematiannya Pada saat kematian dia Dia paling gembira Kalau kita tanya orang yang mati ni Paling suka apa dia? Suka bila mulut dia boleh sebut La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah And Tak adalah benda yang menakjubkan Allah aku boleh sebut Dia akan jadi demikian Bila roh kita ni sampai di halkom Sampai di halkom je Tiba-tiba mulut kita ni sebut terus La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Kita sebut kalimah demikian Inilah kalimah yang paling membahagiakan yang menghilangkan segala derita penderitaan sepanjang kita hidup di atas dunia ini sendiri. Allahu Akbar. Bahagia Rasulullah sebut. Malaikat Jibril sebut. Paling gembira pada saat demikian. Di dalam kuburnya. Bila dimasuk dalam kubur. Kubur dia ni menghilangkan derita yang dilalui. Tak ada benda yang yang dia ni rasa tertekan. Tak ada benda yang dia rasa ni susah dan gentar. Tak ada. Bila dia hidup dengan keadaan Islam, mulut dia sebut la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Dia masuk dalam kubur, dia rasa bahagia yang amat sangat dan pada saat dia keluar daripada kuburnya nanti, dia bangkit dalam keadaan penuh kebahagiaan yang demikian. Ini perkara yang pertama yang berlaku di dalam kubur. Kalau tuan-tuan tanya pada saya, orang mukmin ni dia dia buat apa dia dalam kubur? Ha, rasulullah sallallahu alaihi wasallam cerita macam ni. Rasulullah kata Saat mana dia masuk kubur Dia masuk dengan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Pesta Kegembiraan Yang lebih suka dia daripada Terlepas PKP ni senang ceritanya Lebih suka dia Lepas daripada saat yang dia dianya Apa dia? Convocation Yang dia gembira paling suka dia Saat mana dia paling gembira atas dunia ni Bila kita paling gembira atas dunia? Saat mana kita bahagia atas dunia? Waktu mana kita beraya Waktu mana kita menyambut kegembiraan, berita gembira yang sampai pada kita, suka meloncat. Orang dalam kubur ni, orang mukmin ni, suka tak suka dia tu berpes, berpesta. Suka dia. Oh, ah, ah. Alhamdulillah, aku mati. Mati dalam keadaan yang kalimah, La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Di hujung perjalanan hidup ni. Allahu Akbar, yang pertama. Ha, yang pertama, keadaan orang mukmin demikian. Yang kedua, Orang mukmin dalam kubur ni keadaan dia sedang solat. Lepas pada dia rasa gembira tu, dia meneruskan solat. Ha solat. Dalam kubur tu dia solat. Orang mukmin ni dalam kerana apa dia? Kerana tah dunia ni dia jaga solat, masuk dalam kubur pun solat ni diteruskan. Diteruskan dalam hidup dia. Ha, dalam dalam kubur ini sendiri. Yang ini berdasar pada apa dia? Yang disebut dalam riwayat Abu Ya'la Al-Baihaqi dan Al-Mundah -Al yang cerita tentang mengi orang mukmin daripada Anas bin Malik dituturkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda Rasulullah sebut para nabi itu hidup di dalam kubur mereka dan mereka tetap mengerjakan solat ha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut para nabi itu hidup dalam kubur hidup dalam kubur mereka sedang buat apa sekarang kalau kita tanya mereka sedang solat solat lagi dalam kubur pun solat lagi Kenapa dia Salat ni merupakan simbol kehidupan mukmin. Ha, tu cara demikian. Tuan-tuan nak tahu tuan-tuan ni orang mukmin ke tak mukmin tengok ada solat. Kalau tuan-tuan boleh jaga solat, tanda tuan-tuan sedang menjadi seorang mukmin yang terbaik. Kalau tuan-tuan tak boleh jaga solat, itu tanda tuan-tuan akan merasakan kehidupan yang penuh dengan kecelakaan. Dunia ni pun celaka, masuk dalam kubur nanti pun celaka. Karena solat ni yang dipanggil imaduddin, asas kepada agama asas pada agama ni sendiri. Pamanta rakaha faqad hadama ad-din. Siapa yang meninggalkan solat dia sedang menghancurkan agama. Wa man aqamaha faqad aqama din Siapa yang mendirikan solat dia sedang menjadikan dia sedang mendirikan agama pada jasad ni. Solat ni menjadi besar, menjadi menjadi urusan dalam hidup orang mukmin, maknanya kalau bertembung apa-apa pun, bertembung dengan solat tinggal yang lain. Dahulukan solat. Ha ni nak sebutnya besarnya sampai peringkat kamu sibuk dengan apa dia? Sibuk dengan kerja-kerja kamu. Hari Jumaat. Iza nu salati min yaumil Jumaat. Fasau ila zikrillahi wa zarul bayi. Allah SWT sebut. Ketika mana kamu diseru pada hari Jumaat untuk salat. Kamu kena salat. ila zikrillah. Berlari dan berkejaranlah kamu untuk kamu pergi salat. Zikrillah untuk kamu menghati Allah. Kerana dengan salat ni menyebabkan kamu ingat pada Allah. Tanda kamu ni Hidup kamu terikat dengan Allah Tapi kalau kamu tinggal solat Maknanya kamu ni Hidup kamu ni tak terikat dengan Allah Bila kamu tinggal solat Maknanya Kamu berani lawan Allah Orang yang berani lawan Allah Tempat dia kat mana? Kesensaraan pada diri dia Jangan berani lawan Allah Tak pernah menang orang yang lawan Allah Tak pernah berkat Rezeki orang yang lawan Allah Dalam hidup kita nak tahu Orang ni lawan Allah Tak lawan Allah Tengok ada solat Kalau dia tinggalkan solat Maknanya dia lawan Allah Saya nak pesan ha eh? pada di kalangan kita ni yang nak berumah tangga. Mana-mana orang perempuan yang nak berumah tangga, datang lelaki yang masuk nak meminang dia, tanya dulu lelaki itu bagaimana solat dia dengan Allah. Kalau dia tak jaga solat, kalau hubungan dia tak jaga dengan Allah, jangan berumah tangga dengan orang ni. Macho macam mana pun, handsome macam mana pun, sado bagaimana pun. Kalau dia tinggal salat, jangan jadikan dia pasangan dalam hidup kita. Kenapa? Dunia ni pun kita tak sama, masuk dalam kubur lagi tak sama kita dengan dia. Pastikan yang ni dahulu. Bila dia jaga salat, artinya dia jaga apa dia? Jaga Allah. Dia jaga ibadah hubungan dia dengan Allah. Kita kalau boleh tanya, tanya tu imam di kawasan kampung dia. Tak tengok macam mana peribadi salat dia. Kalau dia boleh jaga salat dalam hidup dia, ah pasangan hidup. Kerana dia ni bukan menyelamatkan kita di dunia je. Bahkan dia akan menolong kita dalam kubur nanti. Dan sampai kita boleh masuk dalam syurga Allah. Kerana solat ni menjadi asas dalam hidup kita. Sebab tu saya nak pesan pada mana-mana yang nak menjadikan menantu dalam rumah tangga. Atau orang yang menjadikan orang ni seorang yang menantu dalam rumah tangga. Kita tengok ada solat dia. Kalau dia jaga solat, keutamaan. Perhati dulu. Hantar wakil, cek dahulu dan sebagainya. Macam mana dia solat? Solat di rumah ke? solat berjemaah ke, dia bangun tahajud malam ke, dan dia bagaimana pada diri dia ni terhadap solat. Solat tu, tengok oleh dia. Bila dia datang ke rumah kita, jaga tak jaga solat. Pada diri kita, ataupun di saat mana dia bertunang, macam mana pertunangan dia dengan solat tadi. Semua benda tersebut jadi kekuatan dalam kekeluargaan. Hmm. Tu, tu demikian. Ni tak, kadang-kadang orang kita, dia nak buat menantu tu, dia tak pilih. Kadang-kadang dia masuk tu, dia tanya terus, kerja apa? Dia tanya. Dia tak tanya solat macam mana. Cuba tanya, test pada dia. Semayang, semayang subuh ni berapa rakaat? Tanya pada dia. Dia jawab empat rakaat. Baik tak payah. Jadikan menantu. Cari orang lain lah. Ni bukan menantu, ni nak jadi hantu dia panggil. Dalam rumah tangga kita. Pastikan orang yang jaga solat. Kenapa? Solat ni terbawa-bawa sampai dalam kubur. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut demikian. Nabi-Nabi itu -nabi sentiasa dalam keadaan dalam kubur dia ni sentiasa mengerjakan solat dan bahkan ada riwayat yang lain daripada Anas bin Malik disebut bahawa pada malam dia diangkat ke langit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melintasi Nabi Musa alaihi salam waktu mana Isra Mi'raj Rasulullah Rasulullah lintas Nabi Musa alaihi salam sementara dia sedang mengerjakan solat di dalam kuburnya dan di waktu tersebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengok para nabi ni sedang mengerjakan salat di dalam kuburnya. Ibnu Mundah mengatakan hadis itu diriwayatkan oleh Hajjaj Ibnul Mad min hal Yunus bin Muhammad Abu Nas at tammar Hibban dan lain-lain yang betul turut, -turut diterima daripada Muhammad Sulaiman At-Taimi dan Sabit dan, dan Anas bin Malik. Hadis itu juga diriwayatkan oleh Sufyan, diriwayatkan Yahya bin Sa'id, Umar Ibn Habib, Jarir Ibn Abdul Hamid Mu'mar Ibn Sulaiman Yazid bin bin Harun Isa dan lain-lain lagi diterima daripada Sulaiman At-Taymi diriwayatkan juga oleh Abu Hurairah Abdullah Ibn Jarrah dan juga lain-lain daripada Nabi SAW maknanya gambaran sementara itu daripada Ibn Abbas disebut bahawa Nabi SAW pernah berjalan melintasi kubur Nabi Musa AS sedangkan dia dalam keadaan diri mengerjakan salat hadis riwayat daripada Abu Naim dalam kitab Al-Hilyah yang menceritakan keadaan demikian. Hmm. Kemudian Ibn Sa'ad dalam At-Tabaqat diceritakan Ibn Abi Syaibah dalam Al-Musannaf dan juga Imam Ahmad dalam Az-Zuh menuturkan riwayat daripada Affan. Ibn Muslim yang diterima daripada Ahmad bin Salim Ibn Salmah dia menuturkan bahawa Sabi Al-Banani doa kepada Allah. Sabi Al-Banani doa kepada Allah dia. Ya Allah, jika engkau telah mengizinkan seseorang mengejarkan solat di dalam kuburnya, datangkanlah solat kepadaku di dalam kuburku. Dia sebut demikian. Sabi Al-Banani, dia berdoa, Ya Allah, kalau kamu dah izinkan orang tu, boleh boleh solat dalam kuburnya, aku pun nak solat jugalah dalam kubur nanti, Ya Allah. Bila aku berehat dah, maka rehat aku ni dengan solat. Dengan syarat, atas dunia ni kita jaga solat lah. Jangan solat jaga kita. Kita jaga solat. Bila kita ni jaga solat, macam mana kita jaga solat? Belum lagi masuk waktu, kita dah bersiap dah. Waktu mana kita solat, kita solat dengan penuh kekusyukan. Kemudian lepas pada solat, kita berubah peribadi kita menjadi semakin salih. Itu tanda orang yang salat. Tanda orang yang mendirikan salat. Orang yang macam ni, masuk dalam kubur nanti, kubur dia menjadikan salat tu datang pada dia dan menjadikan hidup dia dalam kubur penuh dengan salat. Satu lah orang mukmin ni dilambangkan solat ni tanda kebahagiaan. Kalau kamu tak solat, kamu tak bahagia. Tak bahagia. Kalau tuan-tuan tengok orang satu keluarga yang mewah, barang banyak, kemudian rumah tangga dia penuh dengan perhiasan, segala apa yang ada, bila kita pergi nak tumpang solat dalam rumah dia, tiba-tiba kiblat -tiba pun tak tahu ke mana. Mesti tuan rumah ni tak solat. Bahasa yang mudahnya, tak tahu kat mana kiblat dalam rumah tangga ni, tak jaga pun solat, misal contohnya maka rumah tangga ni tak bahagia. Tak bahagia pada hari kan. Kalau tuan-tuan sibuk tanya, anak-anak tuan-tuan, jangan tuan-tuan sibuk tanya, beli banyak mana handbag. Menantu saya telah beli kepada yang disebut dengan isteri anak kita ni, berapa banyak dah barang perhiasan. Tak payah tanya demikian. Tanya, bagaimana menantu ni jaga solat dan bagaimana menantu ni kita ni yang menyuruh keluarga dia untuk yang disebut dengan solat. Kalau tuan-tuan dapati keluarga di keluarga yang jaga solat, anak menantu kita jaga solat, tuan-tuan yakin, tuan-tuan tahu keluarga ni mesti keluarga bahagia. Keluarga yang Allah jadikan kebahagiaan dalam hidup dia. Dan keluarga ni, bila dia mati nanti masuk dalam kubur, masih lagi tetap solat. Masih lagi. Bila selesai soal jawab semua, nikmat apa yang mereka perolehi dalam kubur, mereka sedang bersolat. Yang rajin jaga solat. Satu orang mukmin ni, orang yang betul terjaga. Start daripada dia kecil, Sampai dia Daripada dia akhir balik Sampai dia mengadak depan Allah Dia tak tertinggal walaupun satu rakaat salat Dengan cara orang mu'min Jaga tuan-tuan Salat ni yang pernah tinggalkan salat Sengaja tak sengaja sebelum daripada ni Qadda Qadda Pada kita Walaupun Qadda ni Walaupun Qadda ni Tidak diajar Dalam dalam keadaan hukum fiqh Yang sebenarnya Tapi dalam keadaan mekan Ulama-ulama kata buat juga Muat juga. Qadha juga. Mudah-mudahan kita boleh jawab. Depan Allah. Ya Allah. Aku qadha. Ya Allah. Walaupun qadha ni. Tak sama dengan yang kita tinggal. Yang sebenar tadi. Tapi usaha juga untuk menampungnya. Mudah-mudahan kita dapat. Yang disebut dengan ganjaran di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Yang lepas tu lepas lah. Tapi yang akan datang nanti berazam. Aku walaupun satu rakaat. Jangan tertinggal salat. Dalam hidup ini. Sementara Abu Nuaim no menuturkan. Riwayat daripada Yusuf yang diterima daripada Atiyah. Dia berkata, aku pernah mendengar sabit bertanya pada pada Hamid. Hamid Atawil, At apakah kamu pernah mendengar bahawa ada orang selain daripada para Nabi yang mengerjakan salat di alam kuburnya? Yang ditanya menjawab, tidak. Lalu sabit berdoa, Ya Allah, jika engkau telah mengizinkan seorang mengerjakan salat di dalam kuburnya, izinkan sabit mengerjakan salat di alam kuburnya. Dalam kuburnya nanti, Aku minta supaya aku ni di antara orang yang boleh buat solat. Walaupun dalam kubur, orang mukmin dia akan berterusan solat dan solat. Di antaranya kita lah insyaAllah. Orang yang jaga solat dalam hidup mereka sebut. Ha, yang kedua. Yang ketiga. Yang ketiga. Di dalam kubur ini, orang mukmin akan buat apa dia? Yang ketiga ni baca Quran. Bacaan Quran. Yang dibaca sepanjang hidup di atas dunia. Ha. Yang ketiga, kalau kita tanya orang mukmin sedang buat apa sekarang? Menunggu saat berlakunya kiamat. Dia buat apa dia? Yang pertama, dia rasa gembira. Yang kedua, dia salat. Yang ketiga, mereka sedang baca Quran. Mereka sedang baca Quran. Ha ni. Disebut dalam riwayat-riwayat ya. riwayat cerita tentang orang mukmin dalam kubur, dia sedang menunggu ni dapat nikmat. Nikmat apa dia? Nikmat membaca Al-Quran Karim. Mudah-mudahan Allah jadikan kita di kalangan hamba-hamba Allah yang salih. Terima kasih di atas kesempatan tuan-tuan bersama pada malam ini. Terima kasih di atas share tuan-tuan. Yang tuan-tuan pakat-pakat share di di wall tuan-tuan. Tuan-tuan tekan but button share saja. Ataupun tuan-tuan subscribe YouTube. Ataupun tuan-tuan like Instagram. Semua tersebut mudah-mudahan semua di kalangan kita di kalangan ahli syurga Allah subhanahu wa ta'ala. A'udzubillahimmanasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa man wala wa ba'd Sahabat-sahabat uh, sekalian Bangunan yang saya berada ini Merupakan bangunan yang kita bercadang untuk mewakafkan uh, Dan kita beli dan kita wakafkan Sejumlah lebih kurang 5 juta kita perlukan 3 blok terhadap kawasan ini 3 blok ini kita telah Err uh, bersedia untuk membayarnya setelah mana tiga bulan yang akan datang nanti saya mencari seramai lebih kurang seribu orang para pewakaf yang berjumlah sebanyak lima ribu setiap seorang hubungi talian ini dan setiap nama itu kita akan letakkan di bawah nama-nama Allah kemudian kita akan tampalkan di dinding terhadap bangunan ini dijadikan untuk kemudahan bagi-bagi siapa yang berniat untuk mewakafkan bangunan ini Tuan-tuan jangan risau. Selama mana ada bangunan ini, selama itulah pahala kita akan berpanjangan dan berpanjangan. Ambillah kesempatan di saat mana kita uh, mempunyai peluang yang Allah bagi pada diri kita ini untuk sama-sama kita menyuburkan dan mewangikan kubur-kubur arwah-arwah ayah kita, arwah ibu kita, arwah-arwah yang telah meninggal dunia. Dan tak lupa kita pun bakal arwah. Yang kita akan mewakafkan bangunan ini pahala-pahala akan berpanjangan dan berterusan setakat ini kami telah bersedia untuk membeli daripada pemilik yang bukan Islam kepada menjadi milik orang Islam pula mari bersama dengan kami mudah-mudahan Allah jadikan kebaikan kepada dalam wakaf-wakaf di kalangan kita kepada para pewakaf yang telah mewakafkan ini Wallahu a'lam.